Kini bersama saya penjaga gol Sabah FC iaitu Damian Lim. Okey, kalau kita lihat pada game tadi banyak juga serangan daripada Sabah FC tapi tidak berjaya. Jadi apa komen you tentang game malam ni? Inilah bola sepak . Kadang-kadang kita ada 90% of the kawalan bola tapi kita perlukan luck jugalah. Luck plays important part dekat bola sepak juga. Tapi yalah, this is football. Kita bagi sedaya upaya kepada team, but sometimes this is football, so that's about it. Apa yang you nampak kelemahan daripada game tadi dan apa yang perlu diperbaiki untuk game seterusnya? Saya rasa secara keseluruhannya kita bermain agak baik, tetapi yalah, serangan kita mungkin pada masa pertama tidak begitu sharp. Tapi saya rasa second half we were better. Kita bermain dengan lebih bagus. Dan yalah, like I said once again, macam tadi, tiada luck, so no goal lah. Adakah dengan kekalahan pada hari ini menjejaskan semangat pasukan untuk game seterusnya? Saya rasa tidak. Back to back loss bukan sesuatu yang mana-mana pasukan ingin. Tetapi saya rasa budak-budak players semua akan bounce back daripada kekalahan yang sebelum ni dan hari ini. So hopefully lepas 2 weeks break, international break, kita will bounce back and kita akan try sedaya upaya untuk memenangi perlawanan yang seterusnya di pusingan kedua.